Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Berita hari ini. Ketua Penerangan Pasarawak Zarudin Narudin meminta Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mempertimbangkan tawaran jawatan timbalan Perdana Menteri di Kabinet Persekutuan kepada pemimpin gabungan Parti Sarawak GPS atau diberikan kepada seorang pemimpin dari Sabah sebagai sebahagian daripada konsensus baharu dalam Perikatan Nasional. Katanya ini akan memberi lebih banyak kuasa kepada pemimpin Borneo untuk memastikan hak perlembagaan negeri dikembalikan kepada mereka. Selain itu, Zarudin menyatakan ianya juga bagi memastikan semak imbang dari segi dasar seperti komposisi kerusi Parlimen Sarawak yang tidak sampai 1/3 daripada keseluruhan kerusi sekaligus menjadikannya sukar untuk Sarawak mempertahankan haknya dan melindungi kepentingannya di peringkat persekutuan. Ahad lalu, Ketua Penerangan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Idris Buang dilaporkan berkata GPS patut ditawarkan jawatan dalam Kabinet Persekutuan walaupun ia bukan sebahagian daripada Perikatan Nasional. Katanya GPS patut menyertai Kerajaan Persekutuan atas merit sendiri untuk membantu menstabilkan negara dan memanfaatkan kewujudan gabungan itu bagi memperjuangkan matlamat serta agenda Sarawak. Bagaimanapun, Ketua Menteri Sarawak yang juga pengerusi GPS, Abang Johari Openg dilaporkan berkata jawatan dalam Kabinet Persekutuan yang baru bukan keutamaan parti itu. Namun, beliau akan meneliti sebarang tawaran. Saya Khairi Fitri di Banyus. Untuk sebarang berita dan info yang berlaku di sekitar anda, kongsikan dengan tinggalkan komen anda di bawah. Jangan lupa subscribe, like dan share video ini.